Soalan nombor 15. Uh, lukis dululah. Okey, kena lukis dulu. So, dia adalah graf apa tu? Uh, Fx sama dengan 4 tambah x tolak 1 kuasa 2. Okey, uh, so kalau kita lukis. Macam biasa kalau nak lukis. Kena buat dia punya x dengan y dulu. So, uh, 4 tambah X tolak 1 kuasa 2. So, ini adalah graf kuadratik yang senyum. Bergerak ke atas 4 unit. Bergerak ke kanan uh, lebih kurang 1 unit. So, 1 katakan sini 4. So, di sini dia punya uh, dasar mangkuk tu. Okay, so dapat macam tu. Uh, tapi kena lukis ikut skala ni. Okay, sebab dia ada yang cari F inverse tu So saya kena lukis betul-betul lah ni Ok kena lukis ikut skala Kalau tak boleh je lakar tu Tapi sebab ada F inverse tu Kena buat betul-betul So katakan sini 4 Sini 1 Ok sini Sekejap ini 2 Ok ini 2 So kalau um, 1 sini lah So, dia punya puncak adalah kat sini. Dapatlah graf macam tu. Okey, dah ini terus Okey, ini terus. Kemudian, kena cari uh, y intercept. Okey. So, y intercept adalah apabila x equals to 0. So, uh, y equals to 4 plus 0 minus 1 square. So, sama dengan 5. So, sini 5. Okey, selesailah graf kita sini satu ah ha. kemudian um, dia suruh uh, cari f inverse ah okay, uh, jap dia suruh uh, 15 C tu determine whether the inverse of f exists or not so di sini kalau kita buat horizontal line test okey kalau kita buat horizontal line test ni okey uh, dia touch at two point okey di sini satu di sini satu. So bila touch at two points maksudnya f inverse does not exist. Okey. So sekarang ni a uh, untuk 15c dia suruh determine saja so kita bagi tahulah. Okey f inverse does not exist. So f inverse does not exist because uh, horizontal line test uh, touch at two points. Okay. Itu reason dia lah. Kemudian, um, hence take the domain of F so that F inverse exists. So, dia nak juga F inverse exists. Okay, dia nak juga F inverse to exist. Uh, so, macam mana kita nak buat? Baik. Uh, kita, uh, kalau kalau contohnya soalan ni, kita pecahkan dia kepada dua bahagian. Okey, saya pecahkan dia dekat ni. Okey, katakan saya potong dia dekat x equals to 1 ni. Line x equals to 1 ni. So, ini satu bahagian, bahagian A katakan. Ini satu bahagian, bahagian B katakan. So, kalau saya ada bahagian A saja, Okey, katakan saya ada bahagian A saja. So, uh, kawasan ni. Kalau saya buat horizontal line test, dia akan touch at At one point sahaja. So, untuk bahagian A sahaja, F inverse exist. Sama juga dengan bahagian B. Kalau saya ambil bahagian B sahaja, saya buat horizontal line test. Saya akan uh, uh, dapat horizontal line test tu touch at one point sahaja. Bermaksud, F inverse dia exist. So, dia suruh state saja, State the domain. So that f inverse exist. So ada dua jawapan di sini ya. Okay. So um, domain for f inverse to exist. Okay. Domain for f inverse to exist uh, is okay. So sama ada daripada negative infinity sampai satu, satu included. Ataupun uh, daripada 1 sampai infinity. Uh, saya pecahkan dia kepada dua bahagian. Okay. So, uh, jawapan di belakang dia bagi salah satu saja. Okay. So, kamu boleh bagilah uh, salah satu. Kalau kamu nak yang yang A, uh, bagi jawapan yang uh, ini. Okay. Ini untuk yang A. Kalau yang, yang ini untuk yang B. So, bagi salah satu lah. Okay. Jawapan di belakang tu dia bagi yang mana tu? Dia bagi 1 sampai infinity ke? 18. Ah yeah. ha, 1 sampai infinity. So siapa yang jawab daripada negatif infinity sampai 1 pun betul juga. Okey. Ha, jawapan di belakang dibagi uh, yang bahagian A. Okey yang bahagian A ni. Kalau kamu bagi bahagian B pun sama. Okey so maksudnya uh, kita limitkan kita punya domain supaya uh, kita punya horizontal line test tu dia cut at one point sahaja. So bolehlah dia jadi F inverse adalah uh, F inverse dia. Okay. Maksudnya F inverse dia exist. Macam tu. Boleh faham ke? Boleh sir. Okay. Boleh sir. Boleh sir. Okay. Baik. Uh, soalan nombor berapa ni? Soalan nombor 18. Okay. Soalan nombor 18 okey ke? Soalan nombor 18. Ah, uh, soalan ni soalan ah uh, uh, cari f inverse. Boleh ke yang 18 ni? Uh, kamu guna cara mana ya? Uh, untuk cari F inverse ni? Contohnya soalan nombor 18A. Uh, soalan nombor 18A. Uh, dia bagi tahu F sama dengan square root of X. Kemudian dia minta kita cari F inverse X. Kamu guna cara macam mana ya? Uh? Guna let tu ke? Let F sama dengan Y. F inverse Y sama dengan X yang ni ke? Yes. Uh, okay. So, uh, pastikan kamu letak perkataan let eh. Uh, uh, mungkin dalam video tu saya ada cakap uh, yang ini saja, Okay, saya ada cakap yang ini saja. Saya lupa letak let. So, kamu kena letak let eh. Letak let. Ni kalau soalan subjektif lah. Okay, kalau soalan subjektif. Kalau soalan objektif, dia tak nampak pun jalan kerja tu. Tapi kalau soalan subjektif, uh, kamu kena letak let tu. Okey, letak let. So, uh, tulis dua dulu. Uh, dua perkataan ni dulu. Uh, kemudian, uh, barulah kamu cari dia punya inverse. Okey, so uh, ini akan jadi apa? Uh, square root of X sama dengan Y kan? So, uh, X adalah sama dengan Y kuasa 2. Okey, uh, macam ni. Okey, starting dia. Uh, F X adalah sama dengan square root of X. So, F X tadi kita dah buat dia sama dengan Y. So, kita ganti dengan Y. Okey, daripada sini ganti dengan Y. Sebab apa? Kat sini tadi. Okey, kita let F X sama dengan Y. Kemudian kita pindahkan dia. Uh, y square sama dengan X. So, X tadi kita dah tahu dah. Okey, ni sama dengan F inverse Y. So, dia akan jadi Y square sama dengan F inverse Y. ah ha, itu. Nampak dia punya uh, jalan kerja. So, kita dah dapat dah F inverse Y sama dengan Y square. Uh, tapi kita nak cari F inverse X. Tukar sajalah Y dengan X tu. Jadi macam ni. Okay, itu cara dia lah. Saya ulang lagi sekali takut siapa yang tak nampak. Okay, so dua step ni kamu kena tulis lah eh? Baik, macam mana uh, kalau ada orang yang guna cara, cara apa nama ni, Cara di sekolah menengah dulu. Dia masih ingat cara yang di sekolah menengah yang cikgu dia ajar dan dia buat dan dapat jawapan yang betul. Baik, uh, untuk soalan uh, objektif tak ada masalah. Tapi untuk soalan subjektif yang ada jalan kerja, uh, saya cuma takut uh, pemeriksa tidak terima uh, cara uh, yang cikgu kamu ajar dulu. Itu je. Okay, so to be safe, uh, yang matrik ajar macam ni. Okay, so kamu uh, tambahlah satu lagi cara untuk cari F inverse ni. Okay. Baik, uh, soalan nombor sembilan belas. Sketch. Macam mana soalan sketch? Sketch. Semua orang boleh sketch ke ni? Ataupun kamu kamu, kamu uh, tak pasti jawapan dia macam mana? Boleh, sir. Boleh, ya? Ha? Boleh, sir. <coughs> Baik, uh, check jawapan kamu. Uh, saya bagi jawapan uh, graf dia, eh. Uh, ini fx so dia guna fx so fx adalah sama dengan e to x so check jawapan kamu yang kamu lukis tu ok so ini saya lakar-lakar sahajalah ni ok ni x ini y kalau tak ada tu kamu akan hilang tiga markah so uh, ini jawapan dia adalah macam ni so ini adalah satu ok ini berterusan lah uh, ini pun sama ok Okey, so uh, graf dia still sama. Um, bentuk macam itulah. E, uh, bentuk exponential. Y intercept X equals to 0. So, E uh, kuasa kosong sama dengan 1. So, ini uh, domain dia. Apa dia domain dia? Daripada negatif infinity sampai infinity. Okey, kalau tak faham bagi tahu eh. So, domain dia daripada negative infinity sampai infinity. Okay, sebab apa kita cek daripada kiri ke kanan. So, daripada kiri sekali adalah negative infinity. Kanan sekali adalah positive infinity. Kemudian, range dia adalah daripada kosong. Daripada kosong sampai infinity. Dua-dua tidak termasuk. Okay, so untuk range kita akan cek daripada bawah. Okay, daripada bawah. So, sini tak ada. Dekat sini, dekat-dekat eh. dengan kosong ni. Okey. Dan dia tak sentuh kosong. Okey, dia tak sentuh kosong sebab uh, kosong tu adalah dia punya asymptote. Okey, y equals to 0 tu okey adalah dia punya asymptote. So sini dia punya asymptote. Ni line ni dia tak akan sentuh sampai bila bila lah. Okey, line ni dia tak akan sentuh uh, line Y sama dengan kosong ni Sampai bila-bila So kita tak include kosong tu Dalam jawapan kita Kemudian atas sekali adalah uh, Infinity lah So itu untuk jawapan A. Baik untuk jawap, uh, jawapan B. Okey jawapan B. Dia punya ni adalah Fx sama dengan E negatif 2x tolak 1. So dekat sini kalau saya nampak dia turun bawah uh, satu unit. Dan dia reflect pada mana ni? Dia reflect pada y axis ke? Ni? Okey. Uh, ini function dia. Ex. Y equals to Ex. Okay. Okay. Uh, basic function dia. So, dia tambah dalam function. Okay. Ini tambah dalam function. Uh, kemudian kalau y equals to negative ex. Ini uh, dia tambah negatif luar function. Okay. So, uh, yang ini reflect pada y. Y. Ha? Saya... Takut saya terbalik. Ini reflect pada Uh, X axis Okay, reflect pada X axis Okay, so yang ini graf dia akan jadi macam ni. Tolong check yang kamu punya. Okay, dia reflect pada Y axis Dan dia turun satu unit. So, asal dia adalah macam ni. Reflect pada, oh saya lupa tulis ni. X dengan Y. Okay, so asal dia adalah macam ni. Reflect pada Y axis is. Uh, dia jadi cermin dekat Y ni. So, dia akan jadi macam ni. Kemudian, dia turun satu unit. Bermaksud kita turunkan dia punya asymptote tu kita gerakkan. So, asymptote dia sekarang akan ada dekat sini lah. Okay. Dia akan ada dekat sini ni. Ini negatif satu. So, dia akan jadi. Okay. So, ini adalah line of asymptote. Uh, y sama dengan negatif satu. So, tadi... Aw asal dia basic dia macam ni, reflect pada y-axis jadi macam ni. So sekarang dia dia akan jadi macam ni lah. Okay dia akan jadi macam ni. So saya lukis dulu uh, dia punya possibility uh, macam ni. Tapi sekarang ni uh, kita akan ada masalah kat sini. Okay kat sini ni, eh. kat sini ni tak tahu sama ada dia ni uh, potong dekat bahagian bawah y-axis ni ataupun potong kat tengah-tengah ni ataupun potong kat atas. Okey, maksud saya dia mungkin boleh jadi uh, macam macam yang saya lukis tadi macam ni. Dia boleh jadi lalu dekat origin, dia juga boleh jadi lalu kat bawah kat atas tu. Okey, so ada tiga tempat ni. Satu, dua, tiga. Ada tiga possibility. So, kita kena kira dia punya uh, y-intercept dulu. Okay, so kita kira dia punya y-intercept. So, y-intercept. X equals to 0. Okay, so kita akan dapat, uh, apa tu? Fx adalah, ataupun Y adalah sama dengan E negatif 2 uh, uh, darab kosong tolak 1. So, ini akan jadi 1 uh, tolak 1 sama dengan kosong. Bermaksud, tadi awal-awal saya lukis tu uh, silap lah, ada silap sikit lah. So, kita kena readjust balik. So, graf dia adalah uh, macam ni. Okay, uh, dia akan lalu origin. Uh, dia akan lalu origin. Sebab Y intercept dia dekat, kos, uh, kat kosong. Okay. Okay, uh, so selesai. Dia punya uh, graf dia. So, siapa sini yang dapat betul? Uh, mungkin ada orang yang dapat dapat macam ni. Uh, dia lukis macam ni. Ataupun ada orang yang lukis macam ni. Uh, siapa yang dapat betul-betul ini? Ada tak? Ada tak orang yang dapat betul soalan ni? Kalau salah, kamu kena adjust balik. Eh? Kalau salah, kamu kena adjust balik. So, uh, cara adjust dia macam ni lah. Okay, kamu kena check dia punya Y intercept. Baik, kita pergi kepada dia punya domain and uh, range. So, uh, domain dia adalah daripada negative infinity sampai infinity. Tak ada masalah kemudian range dia daripada negatif 1 sampai infinity Okey, sebab yang paling bawah sekali adalah uh, negatif 1 kat sini, tapi dia tak akan sentuh negatif 1, sebab tu not included kemudian atas sekali adalah infinity Okey, selesai yang tu kita pergi kepada soalan C check jawapan eh 3 uh, fx adalah sama dengan uh, 3 tolak e kuasa negatif x, so uh, ini transformation yang saya nampak adalah yang ini dia uh, reflect pada Y. Okay, so dia reflect pada Y. Ini uh, reflect Y axis. Uh, kemudian ini pun ada ni, uh, negatif. Ini uh, reflect uh, dekat X axis. Kemudian ini uh, positif ni dia naik atas. Okay, so up 3 unit. Uh, contohlah. So, kita lukis sekarang ah uh, okay, ni x ini y so uh, asal asalnya adalah macam ni graph uh, exponential kemudian dia reflect pada y axis dia akan jadi macam ni pula okey dia akan jadi macam tu kemudian dia, dia reflect lagi dekat x axis maksudnya x axis ni jadi cermin so dia akan jadi macam ni ah uh, macam ni okey dia akan jadi macam tu So sekarang ni tugas kita adalah kita kena cari kita punya uh, apa nama ni y intercept ni kat uh, berapa. Okey dia punya basic. Oh dia naik 3 unit kan. Okey so asal dia adalah macam ni asymptote dekat kosong. So naik 3 unit maksudnya kita naikkan dia punya asymptote. So asymptote yang baru kat sini 3 unit kat atas. Okey maksudnya ini adalah uh, y sama dengan 3. So dia akan jadi macam tu nanti. Tapi sama jugalah kita kena check. Sama ada dia potong kat atas dekat sini ataupun dekat sini. Kat origin ni ataupun dekat bawah ni. Biasanya dekat atas ni tapi kita kena check. Okay kita kena confirm kan. So saya akan lukis. Okay katakan ini adalah 3. So ini adalah line Y sama dengan 3. Dia punya asymptote eh. So kita kena cari dia punya Y intercept. So Y intercept adalah apabila. X sama dengan kosong. So Y adalah sama dengan 3 tolak E uh, negatif kosong. So maksudnya 3 tolak 1 lah. Okay so ini adalah sama dengan 2. Maksudnya dia potong dekat 2. So kita akan dapat lah macam ni. Uh, okay so sini 2. So inilah graf kita. So check graf kamu betul ataupun tidak. Kemudian domain dengan range dia. Okey so domain dia macam biasa negatif infinity sampai infinity range dia adalah daripada negatif infinity sampai 3 tidak termasuk Okey kemudian a uh, d a uh, d ni a uh, f adalah sama dengan 2 uh, e x minus 1 uh, plus 2 Betul ke? X minus 1. Okey. <coughs> uh, ada berapa transformation kat sini? Okey, yang pertama saya nampak sini dia akan naik atas 2 unit. Uh, dua ni tak ada tak ada function apa-apa dalam transformation. Uh, positif uh, depan function, positif dalam function depan X tu. Tak ada masalah. So, dia tak ada reflect mana-mana. Kemudian ini masalahnya ada S minus 1. So, S minus 1 ni macam ni. S minus 1 equals to 0. So, S equals to 1. Bermaksud, uh, kita punya graf ni dia akan bergerak ke kanan satu unit. Tapi, dia punya basic graf tak ada tak ada, uh, tak ada berubah bentuk apa-apa pun. So, maksudnya kalau saya lukis. Okay. Ini X. Ini Y. Ini Y. So dia akan jadi uh, basic graph dia adalah macam ni. Kemudian dia naik atas 2 unit. So kita gerakkan dia punya asymptote ni 2 unit ke atas. So dapat asymptote yang baru kat sini dan graf dia akan jadi macam tu lah. Kemudian dia bergerak ke depan 1 unit. Maksudnya dia akan jadi macam ni. Uh, dia bergerak ke depan. Okay. So katakan ini asymptote uh, 2 tadi. So ini adalah basic. Okey, so dia bergerak ke depan satu unit. Ah, ha, dia jadi macam tu. Dia bergerak ke depan satu unit. Okey, yang ini yang terbarulah. Yang ini yang lama punya. So uh, yang akan berubah adalah dia punya nilai y-intercept. Okey, nilai y-intercept dia akan berubah. So uh, saya akan lukis. Ini adalah asymptot dia. Ini adalah dua. So graf dia akan jadi. Uh, macam ni saja. Okey. Ataupun kita boleh buat uh, cara biasa saja. Cuma ini uh, dia punya nilai akan berubah lah. Okey, bukannya sama dengan 3. Biasanya sama dengan 3. Tapi ini akan jadi sama dengan uh, kena kira. Okey, kena kira. So, y intercept uh, x equals to 0. So, f 0 uh, Eh, kejap. Ha, betul lah. Sama dengan 2E um, 0 um, minus 1 plus 2. Ha, kamu tekanlah kalkulator. Okey, tekan kalkulator dapat berapa jawapan dia ni. Okey, kemudian kamu letak kat sini. Okey, so selesai untuk uh, apa nama ni? Untuk uh, kita punya ni. Kita punya soalan 19. Okey. Ada apa-apa soalan nak tanya? Okey guys, semua Baik, kita pergi kepada soalan yang seterusnya Soalan 36, 35 35, 36 ada masalah? Yang mana tu? 35 okey ke? Yang mana ada masalah? 35, uh, 2 35 yang A2 tu ke? Yes, sir. Okay. Find the value of x such that f. Okay. 35 a2. Okay, 35 a2. A2. So dia bagi fx adalah sama dengan 3x x tolak 6. So dia minta kita cari values of x. Such that f not f x adalah sama dengan kosong. So kita buat je lah macam biasa. F f x adalah sama dengan kosong. So f uh, 3 x over x minus 6 adalah uh, kejap kejap. Ah, betul lah. Okey, sama dengan kosong. Kemudian masukkan lagi sekali dalam function yang sama. So, kita akan dapat. Okey, uh, 3 3x per x tolak 6. Ha, per. Okey. 3x per x tolak 6. Tolak 6. Ha, basically yang saya gantinya adalah tempat x lah. Ini tempat x. Ini x. Kemudian kita samakan dia dengan kosong dan kita akan uh, simplifikan dia semua sekali. So yang pertama saya akan buat adalah aa, yang atas tu lah. Saya akan darab. So ini akan jadi 9x per x tolak 6 bahagi bahagi yang panjang tu ah ha? bahagi a uh, 3x tolak 6x tolak 6 bahagi x tolak 6 okey so dapat macam tu ini sama dengan kosong jangan lupa tulis kemudian kita akan simplify lah okey so saya akan buat yang atas bahagi yang bawah supaya tak keliru So uh, 9x per uh, x tolak 6 uh, bahagi dengan 3x tolak 6x tambah 36 per uh, per berapa tu? Uh, per x tolak 6. So dia uh, sama dengan kosong. So 9x per x tolak 6 uh, darab dengan uh, ini terbalikkan. So kita akan dapat uh, negatif berapa ni? Negatif uh, 3x tambah 36 sama dengan kosong. Kemudian kita boleh simplifikan dia. So kita akan dapat uh, 9x per negatif 3x tambah 36 sama dengan kosong. Okay. Kemudian uh, kalau kita pindahkan yang bawah tu. okey, pindah yang bawah semua ni pergi sana, darab dengan kosong. Dia akan jadi kosong. 9x sama dengan kosong. So, x sama dengan kosong je lah. Ha, kita tengok jawapan kita betul tak. 35 A2. Ha, 35. Mana 35? Ha, tu, 35 A, x sama dengan kosong. Ha, macam tu. Okey? Ah uh, lagi soalan 35 ada lagi Yang B. Sir. Yang B find fg inverse. Oh, Okey, yang ni soalan ni kita kena cari a uh, g inverse dulu. Okey, so saya salin dulu f(x) adalah sama dengan 1 minus 3x. Ah uh, g(x) adalah sama dengan x over 2 minus 1. Dia minta kita cari F G inverse. Kemudian ada values. Kat situ ini sama dengan berapa. Okey, baik. So, yang pertama kita cari G inverse dulu. So, let, uh, let G X equals to Y. So, G inverse Y equals to X. So, Uh, kita punya soalan adalah gx equals to x over 2 uh, tolak 1. So, ini adalah sama dengan y, x over 2 tolak 1. Okay, sebab apa sama dengan y? Sebab inilah. Okay, saya dah buat, dah dah cakap dah, G, dah, saya dah state dah, gx sama dengan y, so saya gantilah kat sini, gx sama dengan y. Okay, uh, kemudian pindah-pindahkan lah. Okay, pindah-pindahkan. So, y plus 1 equals to x over 2. So, 2y plus 2. Sama dengan X. Okey, 2. Bawa pergi sini. Okey, dia akan jadi 2 macam tu. Kemudian darab masuk dalam lah. Jadi 2Y plus uh, 2Y plus 2. Kemudian uh, 2Y plus 2 tadi adalah sama dengan X. X tadi kita dah state dah. Dia adalah sama dengan G inverse Y iaitu dekat sini. X adalah sama dengan G inverse Y. So X adalah sama dengan G inverse Y. So dia nak uh, kita nak G inverse Y uh, G inverse X So kita ganti je lah G inverse X adalah sama dengan uh, 2X plus 2 Kemudian kita masukkan dalam kita punya uh, Soalan ni okay, Dia mau F G inverse Negative 7 over 2 Maksudnya dia akan jadi macam ni lah F uh, G inverse negative 7 over 2 So F uh, G inverse kita adalah 2X plus 2. So, 2X plus 2, kan? Tapi X ni dia bagi nilai. So, negative 7 over 2 plus 2 macam tu. Okay? Ha, dapatlah macam tu. Kemudian kita simplify lah. Okay, simplify kan? Ini potong. Okay? So, negative 7 tambah 2 sama dengan berapa? Ha, negative 5. Okay, so, kemudian F negative 5 masukkan dalam uh, tu dalam function fx lah. So, dia akan jadi 1 minus 3, negatif 5 macam tu. So, square root of 1 plus 15. Square root of 16 sama dengan 4. Apa jawapan dia? Okay, clear ke? Okay, soalan 35. Ada lagi? Ada lagi? Kalau tak ada, kita tengok soalan nombor 36. 36 ke? Haa, 36. 36 ada masalah? 36C. Ah ha, Yang A boleh cari, ya. Eh? A, B boleh cari, ya. Eh? Baik, dia bagi fx adalah sama dengan 3x tambah 4. Okey, per x tolak 2. Kemudian uh, gx adalah sama dengan 3 tolak x. So, dia minta uh, kita cari gf inverse. K uh, sama dengan 2 per 3. So, uh, untuk soalan A, kamu dah cari dah F inverse. Oh, so saya tak cari lagi so saya carilah sekejap Okay. so let fx sama dengan y f inverse y sama dengan x so fx adalah sama dengan 3x tambah 4 x tolak 2 y sama dengan 3x tambah 4 x tolak 2 so dia akan jadi y x tolak 2 hmm, sama dengan 3x tambah 4 So, xy tolak 2y sama dengan 3x tambah 4. So, xy tolak 3x sama dengan 4 tambah 2y. So, x adalah sama dengan y tolak 3 sama dengan 4 tambah 2y. So, x adalah sama dengan 4 tambah 2y. Y tolak 3. So, f inverse. Um, So, f inverse... Y uh, kena letak kat sini. Okey, kena letak kat sini. So, F inverse Y adalah sama dengan 4 plus 2Y, uh, Y minus 3. Uh, F inverse X dapatlah 4 plus 2X, uh, X minus 3 kalau saya tak silap buatlah. Okey, kemudian uh, baru kita jawab soalan kita. So dia cakap G not F inverse K sama dengan 2 per 3 dan cari value of K. So uh, G F inverse K. Eh. So dia akan jadi 4 plus 2 K over K minus 3 sama dengan 2 per 3. Kemudian function uh, F inverse tu masukkan dalam function G. So function G adalah 3 tolak X sahaja. So, dia akan jadi 3 tolak 4 plus 2K over K minus 3 sama dengan 2 per 3 dan kita akan carilah kita punya uh, nilai K. So, macam nak buat? Kita boleh buat uh, pindahkan. So, 3 uh, minus 2 over 3 ke... Sekejap. Kita try lah, tengok boleh tak jawapan ini 4 plus 2k, k minus 3. Kalau kamu nak uh, rationalize kan dia pun boleh juga. Jadikan dia single fraction. Uh, Cuba lah. So, ini akan jadi 1 per 3 sama dengan uh, 4 plus 2k, k minus 3. So, dia akan jadi uh, cross multiply dia akan jadi k minus 3 sama dengan 3 times 4 plus 2k. So k minus 3 equals to 12 plus 6k. So uh, negative 12 minus 3 sama dengan 6k minus k. So 5k sama dengan negative 25. Uh, so k adalah sama dengan negative 5. Okay, kita tengok jawapan dia betul tak? 36. K okay, sama dengan negatif. Oh uh, ini dapat 33. Uh, saya dapat negatif 5. Uh, salah ni. Uh, Sekejap saya check dulu. Okey, cara lain. Yang ni kita samakan dia punya penyebut. Tapi saya nak try cara ni tadi. Betul tak? Uh, F inverse saya betul dah? Siapa yang buat? Ada siapa yang buat tak sekali? 3 tolak 3. Betul lah. Eh? Tiga tolak dua per tiga. Eh tiga tolak dua per tiga bukan satu per tiga. Tiga tolak dua per tiga sembilan per tiga sembilan tolak dua tujuh per tiga. tujuh per tiga lah sini. Okey. Kita betulkan tujuh K lah sini. Tujuh K tolak dua puluh satu uh, 7 k tolak 21 lagi tengok betul tak uh, kemudian ini akan jadi uh, ini buat baru 7K tolak 6K sama dengan 12 tambah 21 sama je K okay, sama dengan 33 ok dapat jawapan ok so selesai Ok, K okay, sama dengan 33. Kemudian, ha, uh, habis soalan 36. Baik, uh, setakat ni ada masalah tak? Nak tanya selain daripada soalan tutorial yang saya bagi? Yang pra-UPS dengan UPS kamu, dah saya dah maklum eh. Ada perubahan tarikh, dilambatkan. Okey, dilambatkan kepada 1 dan 3 hari bulan. Okay, so yang satu ribu bulan tu adalah pra UPS kamu hari Jumaat. Kemudian, um, hari Jumaat ni ke? Eh, tak. Uh, Jumaat depan kan? Okay, Jumaat depan. Kemudian, hari Ahad tu uh, UPS kamu. So, tolong take note lah. Eh. UPS pad adalah pada hari Ahad. Okay, dia adalah pada hari Ahad. Ada ada siapa-siapa yang ada masalah tolong uh, PM saya cepat-cepat eh. Takut ada yang tak dapat hadir ke masa tu. Okey. Uh, saya pun tak tahu apa solutionnya bagi yang tak ada. Biasanya kosong je lah. Okey sebab terjawab. Tapi tengoklah macam mana. Uh. Ada siapa-siapa nak tanya berkenaan dengan uh, UPS dengan pra UPS yang kedua? Saya nak cari soalan dulu. Ha. Soalan ni masih objektif kan? Iya, soalan masih objektif. So, uh, boleh tembak lagi. Okay, thank you, sir. Ha. Yang lain ada, ada soalan? Sir. Ha? Yang FX exponential tu kan kalau uh, cari FX inverse tu macam mana, sir? Oh, contoh soalan. Kamu ada contoh soalan? Uh, yang ada, ada kerana kuis tapi saya tak faham video dia. Uh, mana? So, example berapa tu? Daripada video, Example. Ada example ke? Uh, tak apa. Kita cari. Kita cari soalan lain. Uh, katakan kamu tak tahu macam mana kalau dia beri uh, function exponential, dia suruh cari inverse dia. Yang itu ke? Yes, sir. Okey. Baik. Uh, kita tengok soalan nombor empat puluh. Eh, mana soalan nombor 40? Okey, soalan nombor 40. Ha, ni contoh dia lah. Betul kan? soalan macam ni kan? Yes, sir. Okey. So, uh, dia, min, dia bagi e fx adalah sama dengan e 3x plus, eh, plus ke atas pula dah. Plus 4 macam tu. Uh, cari F inverse. Okay, cari F inverse. So kita buat je macam biasa Let f sama dengan y F inverse y sama dengan x So salin balik soalan F x adalah sama dengan e 3x plus 4 okey So f x tadi sama dengan y Gantikan saja. So dia akan jadi y equals to e 3x plus 4 okey so itu jalan kerja awal lah Okey, sekarang ni kita pindah-pindahkan je. Okey, kita pindah-pindahkan dia. So y tolak 4 sama dengan E3x ha. Kemudian nak pindah apa? Ha. Di sini dia akan jadi Start lah Okey, Takkan kamu nak pindah 3x pergi sini kan? Okay. So dekat sini Dia punya cara adalah Kita akan letakkan Lon ataupun Natural natural log Both side Lon both side So lon uh, y minus 4 sini akan jadi ln e 3x baik rules of log rules of log bila kita nampak ln e 3x boleh turunkan ke depan ok so dapat macam ni 3x ln e ha, uh, ini rules of log eh? kita boleh turunkan 3x ke depan Okay. Uh, ln E adalah sama dengan 1. So, ln Y minus 4. Okay. Uh, ini nak konsisten letak modulus pun boleh. So, ini akan jadi 3X sahaja. Kemudian, uh, pindahkan 3. So, X adalah sama dengan 1 per 3 ln Y minus 4. So, X tadi sama dengan apa? Ha, uh, ganti balik. X adalah sama dengan F inverse Y. So F inverse Y sama dengan 1 over 3 ln Y minus 4. So uh, jawapan akhir kita, kita mahu F inverse X. So F inverse X adalah sama dengan 1 over 3 ln X minus 4. Uh, selesai. Uh, macam itulah cara dia. Okay. Bolehkah? Boleh. Okay, baik. Uh, kemudian untuk soalan B. On the same axis, sketch the graph of fx and f inverse x. State the domain of fx and f inverse x. So sebenarnya, kita, uh, kalau uh, sketch on the same axis ni senang je. Okay, kita lukis je satu uh, satu graph. Okay, jangan lukis dua-dua. Jangan cuba lukis uh, ataupun macam mana nak cakap. Huh? Key... Uh, Biasa kita lukis, kita akan buat kira-kira kan? So, jangan uh, buat kira-kira untuk dua-dua ni. Tak perlu. Kita buat salah satu saja, Okay. So, macam ni masuk saya. Okay. Uh, graf ni dia akan jadi apa? E3X plus 4. Maksudnya dia akan naik atas 4 unit. So, katakan ini 4. Okay, asimptot, eh. Uh, ini jangan lupa uh, label. Okay. Uh. Kemudian uh, dia punya graf akan jadi lebih kurang macam ni. Okey. So uh, y intercept dia sama dengan berapa? Okey. Y intercept dia adalah apabila x sama dengan kosong. So f kosong sama dengan e30 plus 4. So uh, sama dengan 5. Okey. Uh, so ini adalah sama dengan 5 ini adalah uh, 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 y sama dengan 4 tadi. Okey, sebab dia naik atas 4 unit. Baik. So, selesailah kita punya graf fx. Selesai kita punya graf fx. Dia, soalan dia, dia minta on the same axis sketch the graph of fx and f inverse. So, dia suruh lukis juga dia punya f inverse. So, nak lukis f inverse dia senang je. Macam ni. Uh, kamu buat satu garisan, okay? Uh, satu garisan y equals to x. Okey, katakan ini adalah garisan garisan putus-putus lah. Okay, y equals to x. Kemudian jadikan garisan y equals to x ni sebagai cermin. Maksudnya kita akan pantulkan kita punya graf f x ni dekat cermin kita. So dia akan jadi macam tu. So nak tahu betul ataupun tidak kamu lukis, dia mesti nampak simetri. Okey. Contohnya kalau kamu lukis macam ni, salah lah. Ataupun kalau kamu lukis aa, macam mana. Aa, dia macam ni, yang betulnya. Okey. Yang betulnya. Aa, macam mana? Aa, kejap dia ada asimptot dia. Okey, dia mesti ada asimptot dia juga. So asimptot dia sekarang adalah kat sini. Kamu nampak uh, dia punya intersection ni? Ha uh, itu dia punya tempat asimptot dia. Okey, so uh, asimptot dia akan jadi macam ni juga. Uh, okay. okey. So graf dia uh, ini adalah asimptot dia dekat x sama dengan 5. Uh, so graf dia akan jadi uh, macam ni lah lebih kurang. Uh, okay. Okey. Dapatlah macam tu. So, nampak simetri. Okey, nampak simetri. Okey, so ini kita label lah. Okey, ini adalah graf fx. Ini adalah graf f inverse x. Ha, itu cara dia. Okey, cara untuk lukis ke uh, graf dua graf. Satu graf fx, satu dia punya inverse. Okey, caranya adalah kita akan buat inilah garis uh, uh, lurus y sama dengan x. Kemudian kita pantulkan saja kita punya FX ni dekat kita punya cermin ni. Dapatlah macam ni. Okay. Uh, state the domain of FX and F inverse X. Okay. Uh, domain dia. Dia nak domain je. Dia nak domain. Tapi kita kena cari dua, -dua juga. Okay. Macam ni. Uh, domain eh. Domain of F. Domain of F apa dia? Domain of F adalah negative infinity sampai infinity. Uh, range of F adalah uh, 4 sampai infinity. So, untuk F inverse dia terbalik lah. Domain untuk F inverse dia adalah sama dengan 4 sampai infinity. Saya tak tengok graf pun. Okay, saya hanya terbalikkan ini sahaja. So, ini uh, range of F inverse. Uh, adalah uh, yang inilah. Okey, kita saling balik saja negative infinity sampai infinity. So, kalau kita check dekat graf pun sama eh. Daripada negative infinity. Okey, dia punya range. Range eh, range of F inverse. Saya tengah tengok range ni ya. Eh? So, daripada negative infinity sampai positive infinity. Daripada bawah sampai atas. Kemudian kita tengok dia punya domain pula untuk F inverse. So, domain dia start daripada kiri sekali adalah empat uh, 4 tidak termasuk sampailah infinity macam tu. So, asalkan kita dapat uh, domain dengan range untuk f(x) yang f inverse kita terbalikkan dia saja. Okey, terbalikkan saja. Okey, so itulah soalan uh, exam tahun 2013-2014 PSPM. Uh, soalan dia macam ni.